Okey, selamat pagi. So hari ini kita lihat dekat saya punya ini ni ada bocor kat paip air ada bocor. So apa yang saya perlu buat adalah ini saya akan cuba pecahkan tembok ni untuk melihat sambungan dia punya elbow kat dalam tu. So sekarang dah nampak dah kat mana dia punya kebocoran dia. Kat situ lah dekat penyambung dia. Dia tak pakai elbow. Dia pakai penyambung daripada elbow tu ke paip biru tu lah. So, sekarang ni nak pecahkan sikit lagi supaya saya dapat buka dia punya penyambung tu. Okay, kita teruskan. Dah nampak banyak ni. Jadi tinggal sekarang ni nak tukar dia punya kata penyambung tu lah. Nak pecah kat situ pun. So lepas ni nak pergi cari penyambung ni. Dan kita akan start pasang dan tengok hasil ni pula. Bye. Bekalan air pun telah dimatikan. So sekarang ni kita buka lah tu. Kita akan buka tu menggunakan peralatan ni lah. Okay, harap jalan lancar. Kita lihat hasilnya. Dah pengganti dia. Ni konektor dia yang lama. Ni konektor yang baru lah. Harap dia boleh masuk kat sini dan tak ada apa-apa lah. So kalau ada apa-apa ni nak settlekan lagi.
Okay, kita try dulu. Semoga berjaya. Siap pasang, cuba lah on Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, settle, pipe pun dah on. Dan alhamdulillah tak ada bocor apa-apa. Okay, bawa sini biar dia macam ni je. Dan bila dah settle baru kita simen lah. Okay, itu saja. Agak suka sikit lah. Dan selamat berjumpa pada yang terkena macam saya ni. Okay, jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.